Modoot makan ais krim. Okay. Hari ini sampai 31 hari bulan nanti ada promosi buy one free one scoop. Okay, hari ini perasa apa? Crystal apa? Citrus. Dengan tu favorite ice cream sis, very strawberry. Awak pakai perasa apa? Butter candy awak? World class chocolate awak? Wow. Chocolate trilogy. Okay, kita makan dulu. Hai, assalamualaikum. Welcome back to Analyze Channel. Hari ni sis akan memburu Beyblade lagi, okay? Jom kita pergi memburu Beyblade. Let's go. Okay guys, jom kita pergi memburu Beyblade di Aeon Shah Alam. Ashura. Wow, ada S Ashura guys. Tengok, macam ni. Wow. Wah, ada diskaun lah. 5% untuk yang ada Aeon Mummy's Card. Wow, hebat. Jarang Beyblade dapat diskaun ni. Guys, serbu guys. Ini kita dah ada lah, tapi kita belum unboxing. Itu aci punya. Lain ke? Ni dengan ni? Macam sama je. Ni aci punya, tapi ni hitam cicit. Dapat tak cicit? Okay guys, jom kita tengok harga satu-satu ya. Grip ni, black grip, RM32.90. Lonca merah ni, RM36.90. Yang warna biru, RM33.90. Yang hitam ni juga RM33.90. RM27.90. Launcher ni, Recon Launcher, 26 ringgit
69.90. Okey. Lah buku dia. Ibu rasa ibu boleh bayar. Hmm? Ibu boleh bayar dengan jatuh. Tai. Itu mahal. Kata ada dua, tinggal satu je. Kita boleh share. Tu atas tu. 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 Ambil. Berapa ringgit tu? Tak tahu. Kali 100. Bukunya jadi mahal.
Tengok dalam ada berapa harga dia. Dia tak bagi tahu. Tak jual kot. Senang ke cerita tak jual. Oh yeah, oh yeah. Aduh, hi. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe, ring the bell, like and share. Hi.